看到呗。我弟弟从那儿陪俺去买饼干。你爹都麻了，你甭让你妈带路，你坐上不？Pergi lah bunai pinggir. Macam mana itu nak ya? Kau nak dah mewah pak, nak masih. Mas kita nak kau lu, hari nak tura, hari emak kau nanti. Oh ni, ni emak. Is tu? Em ni borbat dulu, ni angkat tu dar lim ni melang mew. Itu macam kisah macam bilangan, ha? Bai, mikau cerita antar cibik kop cibik nak lang le, jadi mung tumpon dulu. Bai, bai ta, bi cuma ta peng pensi, sarkas mela lang le, cangwir dan tujuh lang mah. Oi tiko i, semua teror, pada mo cepat bang le. Oh, lang i ni bai ling lang li, semua tu mai mahang pang tingkang bang le. Ah, hong lebong lah kenang ni ta. A few minutes later. ไอ้สู้เลยนะเราตอบตัวไม่ยากเลยอ่ะพี่ต้องสนิทเนี่ยโอ้กำลังเลยอ่ะที่อ่ะสู้เลยร่างกายสมัยยังปกติเนี่ยนอนเฮ้ยการุลาดีจอริอ่ะ Memang juga karulah di sini kontri. Colong po, karulah duli. Nampai lah juga colong po. Kesolek cepat meserau. Ik, coy minta naik. Biar kesolek lah. Nah, ya tak pun rena ho. Kesolek ya tak nih heh, ling apa nyang bo. Karulah duma, cuy nampai lah duma. Cuy ya nang nampu, nipin abgo. Kowe bagan lo yang rampit, halah tisu hem kowe bagan lo ya. Panon lir po deh bo. Matarin nona, ya tak. Abi tu naik ni tu tiko. Hey,
Tapi ni itu minglong cap cas ia hin pen ilitum amu marapan asap sabet tamai kerap pipa je pon lo na. Kalau ik, nama pramane, nama najuku. Oh, so ning mati kordi belum.